Halo semua, tuan-tuan dan puan, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Umum mengetahui setelah kepimpinan muda yang dipimpin oleh Presiden muda Syed Saddiq Syed Abdul Rahman sebagai ahli parlimen Muar. Setelah mereka ataupun kepimpinan Syed Saddiq ini menarik sokongan daripada Kerajaan Perpaduan, sudah pasti banyak kecaman yang diterima oleh Syed Saddiq. Tapi tidak kurangnya juga ada yang memuji tindakan berani Syed Saddiq itu. Namun beberapa pemerhati politik yang saya lihat, ada yang kata Syed Saddiq ini bagai kacang lupakan kulit. Disebabkan kedudukan beliau sebagai MP hari ini dan juga wakil tunggal adun dari muda juga, kemenangan mereka itu adalah ihsan daripada Pakatan Harapan. Tapi pada akhirnya, kepimpinan muda ataupun presiden muda telah sah mengumumkan menarik sokongan daripada Kerajaan Perpaduan. Nah, saudara-saudara, apa kesan yang buruk kepada Syed Saddiq? Bagi saya dalam satu artikel hari ini, salah satu kesan buruk yang berlaku, yang menimpa kepada Parti Muda dan juga Syed Saddiq adalah satu artikel dari sinarharian.com, kerjasama dengan muda diberhentikan serta merta, kata Jimmy Pua. Kerjasama dengan muda dihentikan serta-merta, kata Jimmy Pua. Satu artikel, sebarang bentuk kerjasama dengan ADUN, Putri Wangsa, Amira Aisyah, Abdul Aziz dari Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda di kawasan Parlimen Tebrau akan ditamatkan serta-merta. Ahli Parlimen Tebrau, Jimmy Pua, berkata, keputusan dibuat selepas Presiden Muda Syed Saddiq, Syed Abdul Rahman menarik sokongan terhadap Kerajaan Perpaduan. Susulan tindakan itu, Pakatan Harapan Johor melalui Ketua Pengimbang Dewan Undangan Negeri DUN, Andrew Chen Kah Eng, telah putuskan untuk tidak lagi bersama muda di dalam blok pengimbang Pakatan Harapan. Jelasnya yang merupakan ADUN Puteri Wangsa, sebagai wakil muda di Johor, beliau tidak lagi akan berkongsi blok yang sama dengan PH atau Barisan Nasional. Cubit paha kanan, paha kiri pun terasa makna, maka saya selaku ahli parlimen Kerajaan Perpaduan turut membuat keputusan menamatkan sebarang kerjasama dengan ADUN Puteri Wangsa di Tebrau dan dalam masa terdekat akan menyusun gerak kerja penyelarasan di DUN Puteri Wangsa. Hakikatnya, muda wujud atau tidak, ada atau tiada di Malaysia, di Johor dan di Tebrau tidak memberi apa-apa makna kerana tiada beri nilai tambah kepada PH. Sebaliknya, banyak menyusahkan dengan mengeluarkan kenyataan demi kenyataan yang bertujuan menyerang Kerajaan Perpaduan. Beliau yang juga naib pengerusi Parti Keadilan Rakyat PKR Johor, menggesa muda cermin diri kerana tanpa bantuan jentera, penyokong dan pengundi PH, mereka tidak akan sesekali berpeluang memenangi kerusi Parlimen Muar dan DUN Puteri Wangsa. PRN di enam negeri membuktikan perkara ini apabila mereka hilang deposit di semua kerusi di mana mereka sanggup bertanding lawan PH di 19 kerusi. Tidak melampau untuk saya ibaratkan muda seperti kacang lupakan kulit. Satu artikel dari sinarharian.com, kerjasama dengan muda dihentikan serta-merta, kata Jimmy Pua. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Saudara-saudara, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Sebelum ini kita mendengar nama Presiden PAS, Tan Sri Abdul Hadi Awang, yang didakwa mempertikai lembaga pengampunan, dan ini menyentuh isu 3R dan akhirnya ini juga dapat dikaitkan dengan akta hasutan. Namun saudara-saudara, keputusan terkini, adakah Hadi Awang didapati bersalah ataupun Hadi Awang tidak bersalah? Dan sekiranya Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang didapati bersalah, adakah beliau akan ditangkap dan masuk penjara ataupun diarah untuk membayar denda? Nah, tuan-tuan dan puan,
Akhirnya, Hadi Awang membuat satu pengakuan yang amat besar berkaitan dengan penjara. Satu artikel dari My Metro, menurut Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang, saya pilih penjara tak mahu bayar denda. Adakah di sini Tan Sri Abdul Hadi Awang sudah bersedia untuk masuk penjara? Dalam artikel ini, Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang menegaskan beliau rela untuk masuk penjara berbanding membayar denda jika disabitkan kesalahan mengikut Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998, susulan ucapan yang didakwa mempertikai kuasa lembaga pengampunan. Menurutnya, ini karena daripada membayar denda, lebih baik uang itu disalurkan kepada Pusat Asuhan Tunas Islam ataupun PASTI. Menurut Hadi Awang, saya sedia menunggu untuk dipenjarakan oleh mahkamah dan saya sedia dihukum. Tidak tahu dihukum sama ada penjara atau denda. Saya pilih penjara. Saya tak mahu bayar denda. Daripada bayar denda, baik beri kepada PASTI. Katanya semasa membahaskan kajian separuh penggal KSP RMK12 di Dewan Rakyat. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein sebelum ini dilapor menyatakan kertas siasatan Abdul Hadi berhubung kenyataan yang mempertikaikan kuasa lembaga pengampunan sudah diserahkan kepada pejabat peguam negara. Ia susulan kenyataan dalam ceramah di markas parti itu di Bakri Muar di Johor dan disiasat mengikut Akta Hasutan 1948 dan Section 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1998. Dalam pada itu, Hadi turut menjawab mengenai celahan Datuk Seri Syahidan Kasim, Perikatan Nasional Arau yang bertanyakan berkait isu hukum melepas tanpa membebaskan. Ahli Parlimen Marang itu berkata, di dalam akidah Islam mempunyai dua mahkamah, yaitu dunia dan akhirat. Walaupun dia lepas mahkamah dunia, tidak lepas mahkamah akhirat. Orang yang ada iman, dia sanggup terima hukum di mahkamah dunia ini. Jangan dihukum di akhirat. Ini bermakna orang yang ada iman. Nah, saudara-saudara, tuan-tuan, dan puan, bagi saya pengakuan dari Hadi Awang ini pasti satu pengakuan yang mengejutkan, terutamanya kepada kepimpinan-kepimpinan Perikatan Nasional dan PAS, di mana Hadi Awang berkata, sekiranya beliau didapati bersalah, beliau lebih rela untuk dipenjara daripada membayar denda. Adakah di sini pengakuan Hadi Awang ini menunjukkan bahwa beliau sendiri telah bersedia untuk didenda sama ada membayar denda, bersedia untuk dihukum sama ada membayar denda ataupun dipenjara? Adakah di sini Hadi Awang secara tidak sengaja telah mengaku bahwa beliau memang bersalah disebabkan beliau sudah sedia untuk menerima hukuman? Nah, tuan-tuan dan puan, semua itu menjadi persoalan. Akhirnya kita menunggukan keputusan terkini. Tapi pengakuan Hadi Awang ini bagi saya sangat menggemparkan setelah beliau berkata, saya pilih penjara, tak mahu bayar denda. Tuan-tuan dan puan yang amat dihormati, sekian saja kali ini. Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya. Mohon jasa baik Anda untuk bantu channel ini dengan menekan butang like, share, dan juga subscribe.